Hello guys, welcome back to Vlog Manan episode 6 dan untuk hari ni kita akan share something a little bit different. Kalau sebelum ni saya share pasal toys, yang ini saya akan share pasal benda ni lah. So dia tak ada lari sangat, dia still collectibles item kan. Cuma sebelum kita start, saya nak share berita sedih dulu. Sebelum ni saya beli the first version tak pernah kena tax. Beli second version ni tiba-tiba kena tax sampai 200 lebih. Tapi tu kalau beli 10 biji lah. So anyway, let's get back to this Digimon Pendulum 20th Edition. Yes, Digimon masih lagi wujud. So ini basically ialah versi anniversary untuk Digimon Pendulum. Maksudnya dah 20 tahun dah Digimon Pendulum pertama dikeluarkan. Dan ini ialah versi eksklusif dengan penambahbaikan. Ada beberapa penambahbaikan sebagai contoh. Ini yang paling best. Kalau macam korang busy, korang tak payah nak fokus sangat pada this Digimon. Kalau macam dulu kita kena bagi dia makan, kena cuci tahi dia, kena bagi dia battle and stuff like that. Tapi yalah, memandangkan kebanyakan kolektor Digimon Pendulum ni kebanyakannya yang dah besar-besar, yang dah bermisai, dah berjanggut, dah beranak ambil semua kan. Jadinya kita ada banyak benda-benda lain yang kita kena fikir. And this is the reason why Bandai dia keluarkan this Digimon Pendulum dengan satu fungsi yang mana korang boleh tidurkan ataupun letak korang punya Digimon kat dalam peti ais dan takkan ada apa-apa status effect. Dan sekiranya korang ada masa, korang boleh keluarkan balik Digimon ni daripada peti ais. Korang boleh start untuk jaga this Digimon balik. Dan bila time busy, simpan balik. So, jom kita buka kotak dia. Apa orang kata? Nyah kotak. Bahasa kelakar betul. Okay, so this is it. Dia ada dua versi. Yang pertama ini ialah Belzevimon version. Dan ini ialah Dukemon version. So korang boleh tengok beza color dia. Dan juga Digimon-Digimon eksklusif kat dua-dua ni adalah berbeza. So asasnya korang kena ada dua Digimon ni untuk melengkapkan koleksi korang. So hari ni kita nak tengok Belzevimon sebab ini saya punya. So yang berbeza dia ialah main Digimon dekat dalam ni lah. For this one, Belzevimon, and this one is Dukemon. Alright, so I always go with this dark emo versions of Digimon. So, color untuk Belzevimon ni ialah color purple. Yes, it's one of my favorite color as well. And dia datangkan juga dengan manual yang... Alright, so jom kita check it out. Basically, Digimon Pendulum ni dia datangkan dengan bahasa Inggeris. Okay, kita set dulu. Tekan A untuk set dia punya... jam. Pukul berapa? 2.41. Allah, terlebih. Tak apalah. Set. Okay, ini telur pertama korang. Dan selepas telur ni menetas, dan selepas dia jadi champion, kalau tak silap, korang akan diberi peluang untuk ternak seekor lagi telur dekat dalam ni. So, asasnya korang boleh ternak 2 ekor Digimon dalam masa yang sama. Dan untuk Pendulum ni, satu lagi kelebihan dia ialah korang boleh ada this micro Digimon atau mini Digimon. Mini Digimon ni boleh dapat daripada trade dengan Digimon-Digimon kawan-kawan korang. Dan selepas tu korang boleh, Copimon nama dia. Dan selepas tu korang boleh jogress korang punya Digimon untuk dapat Digimon yang lagi powerful. Saya ada contoh daripada first version. Dah beranak. Dah beranak. Dah bertelur. Okay, so sebelum kita bagi dia makan, saya tunjuk dulu. Okay, ini the first version Digimon Pendulum 20th Edition. Saya nak bagi dia bangun set lah. Boom! Saya pun dah lupa dah ini Digimon apa. Tapi asasnya yang ni Mega version. So korang tengok dia dah 99 tahun. Tapi still lagi maintain macho. Kat tepi tu kalau nampak tu, itulah nama dia Copimon. Dan saya ada 2 ekor, seekor lagi kat dalam ni lagi. Okay, letak balik dalam peti ais. Hampir tidur dalam peti sejuk dulu. The first icon macam biasa untuk kita dapat tahu info-info pasal kita punya Digimon. Dan seterusnya yang ni untuk bagi dia makan dan bagi vitamin. Dan berapa banyak makanan dan vitamin yang korang bagi tu akan determine apa Digimon yang korang akan dapat. Okay, ini untuk training dia. Korang kena shake lah basically. So, ini untuk battle dengan Digimon yang lain, in-game punya Digimon, bukan dengan apa other device punya Digimon.
Dan selepas tu yang ini biasalah nak apa buang tahi dia. So ini ialah untuk bagi dia tidur. Okay, ini kalau dia sakit. Okay, ini info-info Digimon yang pernah kita ada dan juga ini ialah info Digimon yang kita pernah copy. Kita pernah trade dengan kawan-kawan kita. Lepas tu ini rekod berapa banyak kita lawan, berapa banyak kita kalah. Dan ini password untuk dapat apa Digimon eksklusif yang bandar akan bagi dekat website diorang. Okay, dan lepas tu kita ada this battle. And bawah tepi tu ialah dia punya status lah. Alright. So, Digimon Pendulum ni asasnya memang sesuai untuk peminat-peminat Digimon zaman dulu-dulu yang still lagi nak go back to memory dan jaga balik apa Pokemon pula. Jaga balik Digimon. Tapi dalam masa yang sama, mungkin korang busy ke apa semua kan. Jadinya, korang boleh ambil atau korang boleh pilih Digimon Pendulum ni untuk jadi Digimon peliharaan korang. Dan korang tak payah pening kepala sangat. Cuma apa yang saya rasa macam agak, bukanlah nak kata kecewa kecewa sikit, tapi mungkin satu benda yang boleh ditambah baik untuk Digimon ni asasnya ialah mungkin dia boleh tambah sistem online yang mana Digimon-Digimon yang kita ada ni kita boleh battle dengan ialah macam mana dekat app sekarang kan. Mungkin ada this password ke ataupun like QR code something untuk kita masukkan kita punya Digimon dekat dalam kita punya smartphone dan battle online dengan kolektor-kolektor ataupun penternak-penternak Digimon yang lain. Kalau ada benda tu, saya rasa memang akan jadi awesome. So, daripada 5 bintang untuk Digimon Pendulum 20th Edition ni, saya bagi 3 bintang. So, kalau korang ada apa-apa mainan yang korang nak suggest untuk review, please leave a comment below. InsyaAllah, saya akan review untuk korang dan saya akan mention nama korang. So, until then, thank you very much for watching and have a nice day. Bye-bye!